Hello, kids. Panda. Panda. Grab. Grab. Grasshopper. Grasshopper. Yellow bee. Yellow bee. Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex. Cupfish. Cupfish. Sheep. Sheep. Frog. Frog. Black snake. Black snake. Crocodile. Crocodile. Rhinoceros. Rhinoceros. Loin. Loin. Ape. Ape. Salamander lizard. Salamander lizard. Bat. Bat. Cock. Cock. Elephant. Elephant. Grab. Grab. Go. Go. Duck. Duck. Penguin. Penguin. Sea lion. Sea lion. Hard-beaked lizard. Hard-beaked lizard. Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex. Octopus. Octopus. Scorpion. Scorpion. Clownfish. Clownfish. Thanks for watching. Bye bye.